Assalamualaikum, selamat pagi dan salam satu Malaysia. Acara yang sedang kita saksikan sekarang ialah kumpulan konvoi misi untuk Malaysia, tanah airku tercinta, sedang mengemaskan dan mengangkut bantuan minuman untuk anggota keselamatan dan juga setempat di kawasan Kumpu, khususnya kawasan yang sedang bergolak dengan krisis kehadiran beberapa orang pendatang Filipina. Konvoi ini memulakan perjalanan dari daerah Lah Datu pada pukul 6.30 pagi sampai di Balai Polis Cendrawasih pada pukul 9.30 pagi, dianggotai oleh seramai 20 orang sahabat dan rakan-rakan di bawah Pejabat Dewan Undangan Negeri Tungku. Yang mereka ini merupakan sukarelawan yang kita bentuk untuk sama-sama terlibat dalam konvoi dan misi kali ini. Selepas sahaja ini, kita akan meneruskan perjalanan ke Sahabat 16. Tujuan kita yang pertama ialah untuk menyampaikan misi bantuan kemanusiaan dan bantuan minuman kepada anggota keselamatan dan penduduk setempat. Dan yang kedua ialah untuk memberikan sokongan moral kepada anggota keselamatan serta keyakinan kepada penduduk setempat tentang tahap keselamatan di Tungku, khususnya di kawasan krisis. Dan kita yakin dan pasti dengan tahap keselamatan setempat di sini serta berkeyakinan penuh dengan tahap serta kecekapan anggota keselamatan negara. Terima kasih.